PAS masih menanti penjelasan Menteri Dalam Negeri Yang Berhormat Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi berkenaan dengan surat yang telah pun ditulis oleh beliau kepada Biro Siasatan Persekutuan FBI Amerika Syarikat dalam kes warga negara Malaysia Paul Poh yang didakwa sebagai seorang raja judi, sehingga ke hari ini beliau masih belum memperjelaskan kepada umum berkenaan dengan tindakan beliau memutuskan surat tersebut kepada pihak FBI. Sungguh memuskilkan kita lagi apabila Timbalan Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin berkata bahawa kabinet sendiri tidak tahu menahu berkenaan dengan surat tersebut. Timbul persoalan besar di sini, adakah tindakan berani Menteri Dalam Negeri itu masih berada dalam ruang lingkup kuasanya sehingga mengatasi Wisma Putra, Polis Diraja Malaysia maupun Peguam Negara sendiri? Suatu yang menjadi kepelikan apabila Timbalan Perdana Menteri menyatakan bahawa kabinet tidak membincang perkara ini dan tidak tahu menahu. Adalah amat malang apabila kabinet tidak membincang selepas daripada dimaklumkan ataupun terdedahnya isu surat ini, dan selepas dikatakan Putrajaya, sama ada Putrajaya itu datang daripada pejabat PM ataupun daripada Wisma Putra Kementerian Luar yang mengarahkan surat itu ditarik balik dan menghalang diguna oleh Peguam Paul Poh ini di dalam mahkamah, tiba-tiba kabinet masih belum membincang persoalan surat ini. Ini yang dikatakan oleh Yang Amat Berhormat Timbalan Perdana Menteri, dan kabinet masih mengatakan, Timbalan Perdana Menteri masih mengatakan bahawa kabinet tidak tahu menahu. Jadi seolah-olah kabinet macam tak mau ambil tahu. Apabila perkara itu sudah pun terdedah di dalam media dan diberitahu Putrajaya yang menarik balik dan mengarah surat itu supaya tidak boleh diguna dalam pembicaraan, tiba-tiba kabinet, Timbalan Perdana Menteri mengatakan bahawa kabinet tidak tahu menahu dan tidak membincang dalam surat kabinet. Ini seolah-olah kabinet tak mau ambil tahu. Takkanlah seluruh anggota kabinet termasuk Timbalan Perdana Menteri tidak dimaklumkan oleh pegawai-pegawai di sekeliling dia tentang surat ini yang telah pun menjadi topik perbincangan hangat di kalangan masyarakat antarabangsa dan juga masyarakat Malaysia khususnya. Jadi satu benda yang sangat pelik, bila perkara itu sudah terdedah, tiba-tiba kabinet seolah-olah saya katakan macam tak mau ambil tahu. Tak mau ambil tahu. Jadi teka-teki ini sungguh membingungkan masyarakat umum yang risau akan integriti dan ketelusan pemimpin kerajaan, kerana perbuatan sebegitu boleh diibarat seperti bersekongkol dengan melindungi penjenayah besar yang berkepentingan, iaitu Paul Poh. Jadi seolah kabinet sendiri pun tak begitu bersungguh untuk nak melihat persoalan ini. PAS juga menuntut Menteri Dalam Negeri menyatakan apakah perkhidmatan keselamatan yang telah diberikan oleh Paul Poh kepada kerajaan seperti mana yang dinyatakan di dalam surat menteri tersebut. Dalam surat Datuk Zahid menyatakan bahawa dia ni bukan anggota kongsi gelap dan beliau telah pun banyak melibatkan diri dalam projek-projek keselamatan membantu kerajaan dan sebagainya. Jadi kita minta penjelasan daripada Yang Berhormat Menteri untuk menyatakan apakah perkhidmatan keselamatan yang telah pun diberikan oleh Paul Poh, apakah projek-projek keselamatan yang telah melibatkan Paul Poh kepada kerajaan seperti mana yang dinyatakan oleh Datuk Zahid. Rakyat berhak untuk mendapat penjelasan tersebut kerana ia melibatkan isu keselamatan negara. Sesungguhnya suatu malapetaka dan musibah yang besar sekiranya benar pihak kerajaan sanggup berurusan dengan penjenayah kongsi gelap dalam hal yang membabitkan keselamatan negara. Kalau sebelum ini dalam isu beberapa projek di dalam KDN sendiri membabitkan polis, telah membabitkan syarikat-syarikat yang berkaitan dalam isu APCO, yang membabitkan syarikat yang berpengkalan di Singapura kalau tak silap ingatan saya,
iaitu daripada bond-bond kepada syarikat tersebut adalah mereka-mereka yang pernah berkhidmat dalam tentera Israel, dalam kerajaan Israel. Jadi kebimbangan sekali lagi bahawa projek-projek keselamatan kita ini akan terdedah. Kalau sebelum itu terdedah kepada pihak yang mempunyai hubung kait dengan negara haram Israel, sekarang projek keselamatan kita ini kebimbangan sayanya terdedah kepada ahli kumpulan kongsi-kongsi gelap. Jika benar Paul itu merupakan yang terlibat dalam kumpulan kongsi gelap seperti mana yang diperakui oleh FBI, tetapi cuba dinafikan oleh Menteri Dalam Negeri, tetapi tidak pernah pun dinafikan oleh pihak polis diraja Malaysia. Jadi sebab itu saya minta penjelasan daripada Menteri Dalam Negeri supaya memperdetailkan berapa jumlah projek keselamatan yang telah melibatkan Polpoa ini dan apa projek-projek tersebut membabitkan institusi mana, Kementerian Dalam Negeri, polis ke, immigration ke, termasuk Kementerian Pertahanan ke dan sebagainya, perlu diperjelaskan kepada rakyat. Jikalau menteri punya keberanian, bagi saya bahawa ini satu keberanian yang ada kepada Menteri Dalam Negeri yang tak ada kepada menteri lain. Sukar untuk seorang menteri ya berani tulis surat kepada FBI untuk beritahu kepada FBI. Surat itu seperti beritahu kepada FBI bahawa tanggapan kamu Paul Poh ini terlibat dalam kongsi gelap itu tak betul. Seolah merendahkan profesionalisme FBI, merendahkan tentang perakuan dunia bahawa FBI ini merupakan agensi penyiasatan yang cukup hebatlah, yang cukup hebat di dunia. Tiba-tiba Menteri Dalam Negeri Malaysia ini hantar surat seperti memberitahu FBI bahawa yang kamu kata dia terlibat dengan kumpulan kursi gelap itu tak betul. Dia adalah telah membantu kerajaan dalam projek-projek keselamatan, mengarahkan supaya Paul itu dihantar balik. Ini saya puji Datuk Zahid Hamidi, seorang yang sangat punya keberanian yang sangat tinggi. Namun begitu, jikalau menteri punya keberanian dalam mengutus surat kepada FBI, maka keberanian yang sama juga ditagih dalam memperjelaskan letak duduknya isu ini secara terang dan nyata kepada rakyat yang menantikan penjelasan beliau. Jadi dia mesti ada keberanian untuk memperjelaskan kepada rakyat apa projek keselamatan yang melibatkan Polpo. Jadi kami bukan FBI, rakyat Malaysia bukan FBI yang ada kuasa untuk tahan Datuk Zahid dan sebagainya. Kalau selepas ini tak ada, kami hanya nak tahu saja. Jadi keberanian itulah yang dinanti, yang ditagih oleh masyarakat Malaysia untuk Datuk Zahid tampil ke hadapan memperjelaskan perkara ini.